madep. Jadi hari ini saya nak tunjukkan video. Saya beli cat litter. Saya dah tak tahan. Sampai termimpi-mimpi saya beli cat litter. Sampai termimpi-mimpi guys. Beli cat litter, you know, buat kali mimpi. Akhirnya tewas hari ini Ahad 17 Januari 2021. Saya beli juga cat litter tu sebab dia murah, RM80 saja. And then saya tengok dekat Shopee mahal 100 lebih. Okey, baiklah saya beli dekat sini saja. Okey guys, jom kita tengok macam mana cara saya buka cat litter. And then kita tengok kucing saya berani masuk ke tak dalam cat litter baru diorang. Cat litter ada pintu tahu. Ya, ini dia cat litter yang saya masukkan. Jadi kita akan membuka dan kita akan tengok diorang nak ke tak masuk dalam cat litter. Benda-benda sini. Jadi dia ada pintu. Cuma satu saja kekurangan dia. Dekat bahagian dalam ni dia tak berjaring-jaring, tak ada tempat dia kaki ya. Dia ada bagi skop litter. Dekat atas ni ada bagian pewangi. Tapi dekat sini juga jarang ada beli, ada jual punya ni. Dalam ni pewangi. Tapi macam kosong, tak ada apa-apa pun. Dah habis dah. Oh, dia macam biji-biji boleh letak atas ni. Boleh lah letak. Kalau tak jumpa dia punya yang ketul-ketul tu, boleh lah ni. Boleh lah apa? Cari pewangi jamban yang warna kuning tu. Dah habis dah, tak ada. Wow. Cat litter. Lai masuk, Lai. This is shutdown. Bye. Cat litter. Lah. This is cat litter lah. Try masuk. Saya paksa ni. Akhirnya dia masuk. Kaki kena cekal. Jadi Satong berjaya masuk. Dia tak takut. Keluar. Dia cakap benda tu sebab dia nak buang air besar tu. Yang kau buang air dalam tu. Belum saya letak pasir. Keluar. Jadi siapa dia masuk? Next kita akan try Shaja. Ini sajang. Ini garang nih. Tak boleh kena cium, tak boleh tengok. Dia tolak saya tengok. Test. Try 1, 2, 3. You want to go where? Lakukan.
Oh, dua-dua masuk. Ya. Satu tak? Satu cuma saja pula. Tapi tak masuk. Ya. Satu tak? Belajar untuk keluar. Alamak, kenapa belum belajar untuk keluar, guys? Jangan kena belajar, cuma nak keluar. Sebab benda ni boleh tolak ke depan dan ke belakang. Ada lagi dua ekor yang masih baby. Saya cakap dulu guys. Jadi guys, tujuan saya beli cat litter yang ada pintu ni bukan apa. Cat litter yang tak ada pintu tu, tak ada penutup tu, rumah agak bau. Jadi kalau ni, bau tu cuma di dalam kotak ni saja. Kalau boleh keluar sedikit-sedikit tak apa. Sebab saya letak cat litter ni dalam toilet. Kucing-kucing saya ada toilet sendiri di sini. Toilet dekat bawah. Sebab saya tak guna toilet ke bawah sebab dia mengangkang. Saya tak boleh toilet mengangkang. Tak boleh. Saya sudah modern. Saya duduk. Saya dekat toilet duduk di atas. Dekat tingkat 1. Jadi saya harap ini boleh menyelesaikan bau tai kucing. Sebab selama ni kalau saya beli rumah kadang-kadang bau saya tak selesa, saya tak suka. Jadi saya memang tak sabar nak beli cat litter yang ada pintu ni. Yang saya pelik ni tak nak keluar. Tolak pintu keluar. Tolak. Dia tak pandai. Kita tengok dia boleh ke tak keluar. Tengok tak muka dia dekat situ. Nanti sampai ke sudah pula dia dalam tu tak boleh keluar. Mungkin dia tak tahu fungsi ni boleh naik turun. Yes, keluar nak. Tolak. Guys, saya kena ajar dia cara keluar. Beginilah cara mengajar. Buka atas ni. She know how to go up. Yay! Ini memang susah sikit dia pegang. Yang kecil lagi kena belajar juga macam mana cara dia orang nak untuk keluar. Dia takut one day dia orang tersangkut dekat sini. Kalau dia orang nak keluar. Jadi dia orang kena belajar cara masuk dan keluar. Oke guys, sampai sini saja video kita hari ini. Jangan lupa like, share, dan komen. Bye guys. Nunca vi na capa, essa eu nunca vi na capa. Nunca vi na capa, essa eu nunca